khabar semua? Nama saya Asamat. Terima kasih kerana menonton video hari ini. Apa khabar Lil's Theory? Apa khabar Azhar Rizza? Apa khabar Arif Saja? Mastrix? Apa khabar? Waalaikumsalam. Halim Shah Ibrahim. Eng Moy Taung. James Christie. HD Son. Harris Hamdan. Apa khabar? Salam Alif Amza. Othman. Hisnani Ibrahim. Waalaikumsalam. Istikharah Nordin. Selalu tengok Istikharah. Terima kasih. Afiq Zailan. Selamat tengah hari. Harry Rocker. Muhammad Rosti. Kayu Mustafa. Kayu Mustafa dari Danau Kota, apa khabar? Harry Samdan hadir, bagus. James Christie Morning, Ben Koo, Anders Rick, Heidi Di Ali, Khairul Azli, Muhammad Issa, apa khabar? Norman Jamal dari Ampang, Ion Big, wow. Richard Zulkarnain, selamat pagi. Okay guys, so hari ni saya nak buat continue saya punya siri ni. Kita namakan dia Senaman Gitar. Dulu saya buat, I think a few months ago, saya buat satu siri nama dia Senaman Gitar. Ni kira season 2. Kira I'm gonna say ni episode keempat I think yang saya buat. Semalam saya buat dua, hari sebelum tu saya buat satu yang pengenalan pasal konsep dia. Jadi hari ni saya nak kongsi tiga latihan. Jadi kalau you ada gitar, pergi ambil gitar sekejap, grab your gitar. Kalau gitar dekat-dekat tu kan, ambil gitar, kita boleh, you boleh practice bersama-sama. Apa khabar Rus Exemikado? Selalu tengok ni, tiap-tiap hari saya tahu ni Rus mesti ada selalu. Terima kasih. Kamarul Amil, apa khabar? Apa khabar Muhammad Dian? Apa khabar Moh Tarmizi? Apa khabar Johan Rush dari Bukit Jalil? Cool, thanks kerana menonton. So kalau this is your first time menonton saya kan, kalau nak make sure you dapat video-video terbaru ni, like dan follow Facebook page saya. Kalau menonton di YouTube, pastikan subscribe, tekan notification bell, loceng notification supaya dapat video-video terbaru. Dan kalau menonton di Instagram, tolong follow. Okay, salam dari Melbourne. Man, I love Melbourne, man. Melbourne is all about the coffee, bro. Coffee dekat Melbourne sedap. All the coffee places. Saya pernah pergi sekali aja Melbourne. Nicholas Henry Bali tengah dekat Kuching, tengah tunggu service kereta. I hope your car is good. Apa khabar Hanif? Okay, so siapa-siapa ada gitar dekat-dekat situ, tolong grab your gitar. Kita akan buat latihan bersama. Kalau siapa-siapa yang tak ada gitar sekarang, just tengok. Dan maybe later bila apa, I'm gonna say bila balik rumah ke ataupun bila ada gitar, then boleh tengok balik video ni and practice bersama. Okay, so hari ni latihan pertama kita akan buat adalah satu latihan legato. Apa khabar? Khabar baik? Sihat? Apa khabar? So both Fairo Zara pun selalu tengok. Terima kasih dari Taiping. Waalaikumsalam. Okay, so latihan pertama kita akan buat hari ni adalah satu latihan legato. Legato ni adalah bila kita dan sambil tengok live tu, tolong type live dari mana awak menonton. Parit Bunta ke, Kuching ke, Pahang ke, Puchong ke, Perlis ke, Kajang ke, Ceras ke, type dari mana. Bangsa ke, Montiara ke, type dari mana menonton. Pulau Tinggi, wow, Pening ke, type. Johor ke mana. Tengok siapa paling ramai. Orang mana yang paling ramai menonton ni. Brunei, Singapura, saya tahu ada tengok. Lahad Datu, represent. Lahad Datu, bagus. Okay, so legato ni adalah satu cara nak kuatkan jari. Selalu orang tanya saya, macam mana Cikgu Az, macam mana kita nak kuatkan jari kita? Jadi kuatkan jari ni antaranya adalah kita buat teknik legato. Legato ni, bila kita pegang satu note kan, ni saya demo dulu, lepas tu kita buat sama. Kita tekan satu, satu lagi note tu kita jangan pick lagi. Kita cuma ketuk, hammer on macam tu. Jadi saya pick sekali sini, down, lepas tu saya hammer on. Satu lagi jenis legato playing is kita pick satu note, lepas tu kita pull off, kita tarik dia, dapat bunyi note rendah macam tu. So satu, pick rendah 10, tekan 10, tekan 12, satu lagi 12, kita lepaskan, dapat bunyi 10. Jadi kita cuma pick sekali tapi kita dapat dua note tu, kira value tu, buy one free one macam tu. Okay, jadi kita akan buat ni daripada fret 10 ke 12. Kita akan pakai dua jari ni, jari satu dengan jari tiga ni. Dan kita akan buat turun sampai ke bawah, lepas tu naik balik ke atas. Okay, jom kita buat ni bersama. Bila kita nak menurut tu kan, kita macam ni tau. Lepas tu macam ni. So ni semua hammer on. Hammer on. Terima kasih Agno kerana share. Lepas tu nanti, lepas tu kita buat sekali lagi, kita akan buat pull off. Jadi kita mulakan dulu dengan hammer on. Sedaya upaya, siapa yang ada gitar, grab gitar, kita buat bersama. Belum sarapan lagi ni Encik Amir Rahimi. Sebelum sarapan ni, saya nak reward Zemi sarapan. Nak makan putu mayam lepas ni, lepas saya practice ni. Jadi nak habiskan video ni, tunjuk you all apa macam mana nak buat ni. Lepas tu saya nak pergi makan. Okay, so jom kita mulakan dengan hammer on dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Satu-satu lah, 10-12 dulu lah.
1 and 2 and hammer pick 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 hammer. Amy Rahimi, jangan tanya banyak sangat soalan, try buat dia dulu. Macam ni lah dia punya legato. Tapi dia punya lagi complicated. Kalau tak boleh buat ni, tak boleh buat satranimia. Sebab ni asas dia. 7. Kita praktik benda-benda basic ni dulu. Saya nak bagi semua orang, tak kisah beginner ke intermediate, semua boleh buat sama-sama. Kadang-kadang orang fikir kita nak orang nak latihan yang susah, yang complicated. Tapi benda basic tak boleh buat. Contohnya berapa ramai orang boleh buat ni dengan selesa sambil bercakap. 4. Tiga, lima. Buat sama-sama. Siapa yang ada gitar tu buat sama-sama. 2, 4. Satu, tiga. Naik balik 2, 4. Ni semua latihan legato sekarang ni. Hammer on. Make sure bunyi dua-dua note tu sama. Jangan terlalu kuat sangat hammer on dia ataupun terlalu kuat picking dia. Kita nak dapat sound dia sama. 129 orang. Siapa-siapa yang tengok yang tak ada gitar tu, tengok dulu, nanti datang balik tengok video ni. Kalau boleh tolong share. Hari ni Sabtu, mungkin ramai orang ada kat rumah ataupun tak kerja, boleh grab gitar buat. Salah tadi, 7. So kita nak buat ni dengan betul dan tepat. 9. Sorry, 8. Fret 9. Latihan legato hammer on. Sekarang kita akan buat versi yang benda yang sama, tapi kita buat versi pull off. Okay, artinya kita akan mula di fret 10, fret 12 ke fret 10. Kita pick, pull off, pick, pull off, pick, pull off. Bila pull off ni, kita tarik dia supaya kita tarik bunyi yang note yang lebih rendah tu. Okay, apa khabar VVIP Polyctera? Jom kita cuba. Okay, turun 3, 4. Ada bunyi ah macam tu kan. Macam bunyi muzik pirang ni lah tu lah. 11. Ada gitar yang bawa RM100. 10. Buat tak lepas. 7. Ni susah tau by the way. Kalau tak pernah buat ni kan, mungkin amat-amat mencabar. Saya pun terlepas tadi salah. 5, 3. Terlepas salah. 4. Yang penting ni kita cuba je sedaya upaya. Dan ni memang akan meletihkan jari sikit, terutama kalau buat pada gitar akustik. Tapi dia memang boleh kuatkan jari. 5, 3. Kita pick sekali aja. Pull off, pick, pull off. 6, 4. Make sure bunyi dua-dua ni clear. 5A Saleh, kenapa bila saya tukar tali, tali bunyi lain? Biasanya kan, bila you tukar tali tu, dia akan lari tuning dia selama beberapa hari. So kena keep tuning, kena tune berulang-ulang. Okay, itu latihan dia. So sekarang ni jari saya dah cukup letih dah.
dah rasa macam lenguh sini sikit. Tapi kita nak make sure kita buat tu cukup untuk warm up dan jangan letihkan jari sangat. So saya akan rehat sikit jari ni. Celoteh sikit sambil rehatkan jari. Jadi jangan stresskan jari tu terlalu banyak tau. Kita nak buat tu is untuk kuatkan, but kita tak nak cederakan jari kita. Buku belakang yang banyak-banyak tu buku apa? Macam-macam. Ada buku politik, ada buku sastra, ada buku falsafah, ada buku agama, ada buku short story, sejarah, macam-macam. Macam-macam buku. Macam buku muzik saya dekat sebelah situ, Off Frame. Itu buku-buku yang ayah saya beli. Okay, so itu latihan dia. So itu boleh kuatkan jari 1 dengan 3. Itu latihan pertama. Lenguh kan? Ah, bila dah lenguh tu kan, rehat. Rehat sekarang, rehat, kita rehat sekejap. Kita cicat-cicat sekejap. Kalau saya selesa jari kelingking, boleh cikgu? Boleh. Saya buat jari 1 dengan jari 3 ni sebab dia adalah saya nak bagi peluang siapa-siapa yang beginner pun boleh kuatkan. Kalau saya buat jari ni 1 dengan 4, kita boleh buat latihan ni sebenarnya. Kita boleh buat fret 9 dengan 12. Tapi kalau beginner mungkin jari ni tak kuat lagi kan. Jadi mungkin ni agak mencabar kalau awak beginner nak follow ni. Sebenarnya mana-mana jari pun boleh. Kalau nak buat jari ni dengan jari 1 dengan 4 pun boleh ke? Dia bergantung dengan kita kena pilih jari mana yang kita nak kuatkan. Itu yang kita latih. Jangan kita, kalau jari ada satu, kita selalu pakai jari sama je, tak. Kita nak biasakan semua jari ni kita nak kuatkan, atau sedaya upaya kita kuatkan lah maksud dia. Tak semestinya semua ni akan perfect, okay? Siapa yang dapat tangkap fret besar, guana cikgu. Ah, lepas tukar tali tu kena tarik tali dia, lepas tu ikat apa, lepas tu ketatkan balik, tarik sikit, ketatkan balik. Kalau fret besar, guana cikgu. Apa, fret besar macam like, I don't know how to, tak faham soalan dia. Waalaikumsalam. Okay, siapa yang dapat tangkap latihan pertama ni, tolong type nombor 1 kalau faham apa yang saya tunjukkan ni. Type nombor 1 kalau faham. Dan siapa yang tadi buat dengan saya, buat latih dengan saya tu, tulis saya buat 1. Saya buat 1. Kalau you practice dengan saya dalam video ni, tulis saya buat 1. Siapa yang follow tengok aja video ni setakat ni tapi memahami dan faham, type 1, nombor 1. Okay. Amy Rahimi, penggunaan minyak Baby Johnson untuk licin jari bagus ke cikgu? Saya tak pakai. Saya tak pakai minyak Baby Johnson untuk licinkan jari. Saya just Saya just practice gitar. Muhammad, latihan ni sesuai untuk gitar elektrik juga. Sama. Latihan ni is latihan basic yang sesuai untuk gitar akustik atau elektrik. Azwan, ajar note gitar is a bit tricky nak ajar ni sebab saya kena tunjuk dia punya board. Saya tak figure out macam mana saya nak ajar baca note melalui video lagi. Saya ajar one on one, saya tahu. Kalau rasa buat satu mencabar kan. Jadi kalau dia mencabar kan, boleh tengok balik video ni, cuba latih lagi. Esok ke lusa try balik, okay? Siapa yang buat satu, tulis saya buat 1. Bagus ni, Muhammad Kayu Mustafa buat, Halim Shah buat, Azli tengok, Hairul faham, Afiq Zailan pun buat. Okay, 3 orang. 3 orang, berapa orang buat ni? 4 orang. 4 orang buat. So far 4 orang. Mungkin 4 orang buat latihan ni. Ada, okay, 5 orang. Siapa tu? Rus Azmikado, Bo Fairuz Zura. 6 orang kot buat. Okay, cool. Treble Pentamid pun buat. Alhamdulillah, bagus. Treble Pentamid ni ahli klub gitar Asamat ni. Dia memang dapat banyak latihan. Azhar Ritza, Fajrul. Untuk bass boleh tak? Boleh. Tapi just be careful lah. I mean, you might kena adapt sikit lah. Mungkin kalau bass mungkin pakai jari 1 dengan jari 4 ni sesuai. Kekerapan yang ideal untuk practice setiap hari. Tu kekerapan dia. Tengok saya buat video ni bila. Saya buat video ni tiap-tiap hari kan. Macam tu. Kerap macam tu. Tu kekerapan practice dia. Okay, sekarang kita akan pergi kepada latihan kedua hari ni. Kita akan buat satu latihan. Bagus ni. Rizal Ijal, Harry Samdan. Siapa-siapa yang tengok-tengok tapi tak sempat buat, buat tak lepas, tak apa, boleh practice lagi lepas ni. Siapa-siapa yang try buat tadi tak dapat,
boleh tengok balik video ni dan cuba buat nanti again, try lagi sekali. Latihan ni kadang-kadang makan masa tau. Okay, siapa yang lepas apa, siapa yang tengah tengok live ni tapi tak sempat buat, tolong share juga. 140 orang ni, I wonder boleh ke kita sampai pada 300 orang tengok. Saya tak pernah sampai 300, pernah lah kot, sekali kot, tapi selalunya dalam 100 ke 200 orang. Salam, selamat pagi. Asamat, dulu-dulu tak ada macam ni, sekarang dah okey, alhamdulillah. Macam mana nak lenguhkan masa power cord macam ni? Rehatkan jari, lepas tu buat lagi. Rehatkan jari, buat lagi. Dia makan masa nak develop muscle tu. Dia memang kena macam tu. Kena practice, rehat, practice, rehat. Sebab tu saya tengah rehat sekarang ni. Okey, kita buat latihan kedua. Latihan ni, kita akan pakai jari satu dengan jari empat pula. Tapi yang fokus dia is pada picking kita. Kita ni adalah satu latihan dinamakan string skipping. Kita akan buat langkah dua string, dua tali tau. Artinya fret 10, fret 12, dan kita akan buat pick down, pick up. Jadi pick tali 6, up tali 4. Lepas tu kita buat pick tali 5, up tali 3, tali 4, tali 2, dan tali 3, tali 1. Lepas tu kita tukar balik. So tengok lah, 6, 4, 5, 3, 4, 2, 1, 3, 3, 1. Lepas tu turun balik, 3, 1, 4, 2, 5, 3, 6, 4. Okay, cuba follow. Saya buat dulu, saya buat sikit, lepas tu saya akan mulakan balik. Just tengok dulu. Sorry, 3, 4, 5, 3, 4, 2, 3, 1, 3, 1, 4, 2, 5, 3, 6, 4. Jadi dia sentiasa ada shape ni, sama shape dia. Jari 1, jari 4, selang 1 fret, selang 1 tali. Okay, cuba buat bersama. Siapa-siapa yang tengok-tengok tu aja, tolong share. Okay, 3, 4, string skipping. 3, 1, 3, 1. Terlepas. Lepas. Saya pula terlangkabut. Try sekali, sorry. 3, 4. Dapatkan position selesa sikit. Okay, 3, 4. Tali 3. Minat alternative rock. Enam. Lima. Empat. Tiga. Ni string skipping ah. Dua. Satu. Down, up. Balik kepada fret dua. Remember nafas, jangan stress je saya. Terlepas. Nak saya buat slow ni supaya orang boleh follow dan saya boleh follow, tapi dia kena fokus. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Bunyi macam lagu video game Metroid. Sepuluh. Pijo. Pasal tap ni mungkin saya akan buat next time. Saya buat down-down, nak down-up macam senang. Rules as a Mikado, it's fine. You boleh buat apa-apa you nak buat. Tapi, kalau you nak jadi terbiterer, you kena buat benda yang susah. You kena try benda yang lain kan.
ni bukan skills, ni kira string skipping exercise. Ni bukan skills, ya. Ni cuma latihan picking. Fokus pada tangan kanan sekarang. Jadi kalau saya buat lebih laju sikit. Ni untuk biasakan tukar tali. So, tali-tali mana pun boleh tangkap. Ni kalau tempo yang saya lebih suka practice lah. Tapi ni bukan warm up lah. Ni lebih kepada dah selesa boleh buat macam ni. Kadang-kadang kan buat lebih laju lebih senang aja daripada buat slow. Tapi kena buat clean. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Boleh buat juga laju sikit kalau try it. 3 4. Itu latihan dia kalau at tempo. Kalau kita boleh buat, kalau buat slow mula-mula macam tu boleh? Macam tu lah. Cara pegang gitar jap, satu-satu soalan. Macam mana nak elakkan tali gitar cepat karat? Lap tali gitar tiap-tiap kali lepas tu. Macam mana nak hafal notes dekat setiap fret? Fahmi, get my course. Saya ada satu course nama dia Teknik Hafal Notes Gitar. Dalam tu, dia ada, saya ada ajar cara nak hafal notes gitar. So, tu tak free. You have to buy that one. Kalau berminat nak belajar. Tapi dia very systematic lah, the course. Teknik Hafal Notes Gitar. So, saya baru letak link tu. Tu jawapan untuk Fahmi. Kalau berminat nak belajar Hafal Notes Gitar, can get that course. It's a short video. Boleh download atau stream. Apa lagi soalan? Cara pegang gitar macam mana yang betul? Pegang serong ke macam cikgu mendadak? Saya pegang macam ni sekarang ni. The sebab saya pegang macam ni supaya masuk kamera. Saya selalu pegang gitar selalu macam ni. This angle. Kalau buat macam ni. Macam ni lebih senang lah. Dan kadang-kadang orang akan apa, dia akan pegang gitar a bit angle. Tapi tak adalah macam ni sangat. Macam ni is more saya nak tunjuk masuk kamera, make sure semua orang nampak. Tapi boleh juga. Suggestion picking yang tadi tu, down up. So yang latihan tadi tu semua down up. Down up, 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 down up. Latihan tu. Tu string skipping. Terbaik warm up string skipping ni untuk yang guna 4 jari sekali ada. Boleh. I mean, how do you do a 4 finger version of it? Maybe. The reason saya tak buat ni semua yang lebih susah tu sebab it's a bit complicated. Sebab nak tunjuk tak semua orang boleh tangkap kan. Tapi you boleh buat macam ni kalau nak. Macam ni. Atau just tukar jari lah. Tadi saya buat jari apa, 1 dengan 4 kan. You boleh buat jari 2, 4. Atau boleh buat macam ni. Actually that's a good one. Kita buat macam ni. 9 dengan 11. Lepas tu buat 10 dengan 12. So down up, down up lah. Buat slowly lah. Kalau nak buat tu, buat. Okay.
Saya tak nak tunjuk yang terlalu complicated treble pentamid sebab tak nak orang tak boleh follow. Download lime oil untuk string. Tali apa tak sakit main C4? Actually, mana-mana tali pun boleh. Yang selalu orang sakit tu sama ada satu, you tak practice cukup, atau action gitar tu terlalu tinggi, setup dia tak bagus. String gitar ialah apa yang boleh pakai kapuk, cikgu? Saya tak suka pakai gitar elektrik pada gitar, tali gitar elektrik pada tali akustik. Saya kalau gitar akustik, saya pakai tali akustik. Gitar elektrik, saya pakai tali elektrik. Biasanya lah. Tengok pun tak boleh buat dah. It's okay. Hanif, Hafiz. Hafiz mana? Semalam saya ada buat dua siri senaman gitar ni. Dan hari sebelum tu saya buat satu juga. So yang semalam punya lebih senang sikit. So ni saya tengah cuba tiap-tiap hari, saya kongsi different exercises lah, latihan-latihan lain. Ya Sifu, saya biasa macam tu, tukar-tukar jari, bagi semua jari hidup. Yes, main fret berapa pun boleh, boleh. Ni just sekadar latihan. Yang latihan kedua ni kan, is untuk picking. Untuk biasakan kita punya picking. Yang latihan pertama yang legato tadi tu, is latihan tangan kiri. Okay, so siapa yang tangkap apa saya buat ni, boleh faham type nombor 2, kalau you faham. Dan siapa yang buat dengan saya tadi tu, walaupun salah ke, tercangkut ke apa, tercicir ke apa, tak kisah. Siapa yang buat sekali, tolong type saya buat 2. Siapa yang tengok dan faham, type 2. Siapa yang buat bersama, tulis saya buat 2. Yang lain tu, kalau tak faham ke, keliru ke apa, ataupun ada member main gitar, tolong share. Actually, semua orang tolong share. Sama-sama, ya betul sebab tinggi. Boleh gosok bagi rendah ke? Tak, sebab boleh... Setup gitar ni kan, satu is boleh rendahkan dekat bridge, satu lagi is betulkan dia punya truss rod. Saya bukan pakar yang macam setup gitar, jadi saya selalu kalau gitar saya ada isu kan, saya akan hantar dekat repair person untuk buat. So kalau you ada kenal apa, you boleh hantar dekat John Lau Guitars kalau dekat KL, ataupun boleh hantar dekat The Guitar Hospital kalau dekat Ceras. Ramai ada, ramai luthier yang boleh setup gitar you. Jadi saya hantar dekat professional supaya saya tak rosakkan gitar saya. Sebab saya tak, saya ada belajar setup tapi saya tak pandai. Jadi saya tak buat tu. Saya buat 2, Vigneshwaran cool, Halim Shah buat. Hidup bersama, yes. So Rockers buat 2, Chaya lah. Khairul Anwar, terima kasih. Haziq buat, Moktamizi buat. Bagus, bagus. Treble Pentamid buat, main lagu satu. You know what? Panji Perang, you salah channel. Hari ni is just saya nak tunjuk lagu, exercise. Okay? Kalau nak tengok lagu, pergi dekat YouTube channel saya. Ada banyak lagu saya buat cover dekat YouTube saya. Ni channel ni, hari ni punya show ni bukan untuk hiburan. Is untuk latihan. Jadi siapa yang kalau datang nak tengok-tengok saya jamming-jamming ke main-main, is dekat 3 minit pertama saya opening, saya main lagu. Tengok tu. Lepas tu tak payah tengok dah. Siapa yang tengok ni, untuk belajar. Thanks Panji Perang, terima kasih. Yeah. Siapa-siapa yang ada gitar nak buat tu, tolong buat bersama. Saya ada part ketiga sekarang. Saya tengok apa the third exercise saya nak tunjuk ni. String third exercise hari ni is sambungan daripada semalam. Kita buat sweep picking. Okay. Dak bang, saya selalu follow live cikgu tapi orang nak petik dah tak ada, nak main gitar pun tak ada mood lagi. It's okay lah, then just tengok, tak apa, tak apa. Mat Drifter, okay Sifu, terima kasih sebab gantung gitar tak ada guru dah pindah. Nasib baik ada cikgu Sifu buat online belajar. Sama-sama. Cikgu dah tengok tak? Tak tengok lagi lah Syah Jihan. Saya tengah working on saya punya material for my course. Syah Jihan, kalau you suka lagu Freddie Aguilar yang anak tu, pergi dengar lagu tu and cuba tangkap sendiri. Serius. Dia akan membantu telinga you by cuba tangkap sendiri. Selingan lah, tepu dah. Okay lah, selingan. Selingan sekali. Thank you.
Okay, tu selingan dia. Joget lambat, sorry. Saya tak tahu rhythm dia. Yes, I'm more of a jazz guy. It's okay, Akmar. Nanti boleh tengok. Okay, guys. So, I nak tunjuk latihan terakhir hari ni. Sebab I need to go breakfast. Okay. So, latihan terakhir hari ni adalah sweep picking exercise yang sambung daripada semalam. So, semalam kita... First day hari tu, saya tunjuk buat macam ni. Pick, sweep up. Pick, sweep up. Pick, sweep up. Lepas tu, semalam saya tunjuk dua... tiga tali. Kita buat E. Tali apa? Tali 8. Sorry. Fret 8. No. 9. 10. 8. 12. Yang ni is... Pick, sweep, sweep up. Hari ni kita tambah satu lagi note. Kita tambah note C. Pada fret 10. Tali 4. Lepas tu fret 9. Tali 3. Fret 10. Tali 2. Fret 8 tali 1 dan fret 12 tali 1. Jadi kita akan buat down, sweep, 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 up. Lepas tu dia down, sweep, sweep, sweep. Ni dinamakan sweep picking yang menggunakan 4 tali, ya. A minor ni. C, E, A, C, E. Lepas tu, so dia down, sweep, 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 up. Down, sweep, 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 up. Kita buat ni maybe 10 kali kot. Kita try, ya. 3, 4. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okay, kita buat slow sikit. Pick. Sweep, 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 up. Pick, sweep, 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 up. Pick, sweep, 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 up. Pick, sweep, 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 up. C, E, A, C, E, C, E, A, C. Salah tadi. Kita buat 10 kali, lebih laju sikit supaya boleh smooth sikit. 3, 4, sorry, 3 and 4 and... 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3,
ada gitar tu. Try laju sikit. 3, 4. Go back pada latihan hari pertama. Daripada A, C, E aja. Pick, sweep, up. Pick, sweep, up. Pick, sweep, up. 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pick, sweep, up. Buat 10 kali ya. 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu kita buat yang latihan hari kedua.
tambah I. Pick, sweep, sweep, up. Trigger. Two. Ni buat kawan kali. Three. Four. Five. Six. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sekarang kita buat latihan hari ini dengan C, E, A, C, E. Okay? Three, four. Tu kita buat secara relax. Okay, tangan fokus dah lari dah tak berapa tu. But itu latihan dia. So siapa dapat tangkap latihan tu? Itu adalah latihan sweep picking hari ini. C, E, A, C, E. Banyak latihan ni kan, kita kena practice. Lepas tu kita kena rehat. Kita tak boleh stress sangat, tak boleh nak macam paksa dapat terus tau. Jadi kita latih, kita rehat, lepas tu kita datang balik. Jari kena lepas ke sebab tekan note. Kalau kita nak dapat dia supaya articulation dia cantik, saya rasa kena lepas. Kalau kita tahan kan, dia akan sustain tau. Dan saya pakai jari sama dekat sini dengan sini. Kalau saya tak lepas, kita akan dengar lagu note tu bertindih. Ada orang, ada gypsy jazz player, dia akan buat. Dia akan kekalkan. Saya kalau this kind of thing, saya akan lepas. Untuk supaya kita dengar cuma satu note pada satu masa. Kalau kita tekan, dia akan bertindih dia note tu. Ni sweep picking lah. Saya tak berapa pandai sweep picking tu sebenarnya. Saya tahu basic dia aje. Saya tak boleh dapat lah. Saya tak cukup practice untuk dapat speed dia. Tapi yang ni saya rasa amat berguna lah. Tak kisah kalau awak nak shred kita. Kita belum buat yang picking sweep naik daripada note tinggi ke rendah. Itu next time maybe. Okay, so itu saja hari ini. Itu latihan ketiga. Siapa yang dapat follow latihan ketiga tu, tolong type nombor 3. Dan siapa yang buat dengan saya tadi, tolong tulis saya buat 3. Okay, so rumusan hari ini ada 3 benda yang kita buat tadi. Kita buat legato hammer on, legato pull off, dan lepas tu kita buat string skipping, dan kita buat juga sweep picking. Nampak tak? Sekarang dah boleh relax sikit. So kalau kita practice lebih banyak kan, dia akan lebih lancar lagi lah. Makan masa lah nak dapat ni. Dia kena. Antaranya kalau kita nak mahir ni, kita just kena terus buat sampai jari kita rasa selesa dan tak payah berfikir. Kalau kita tengah berfikir cara buat,
Karen Anwar Omar, tak apa. Kalau kantoi tak apa. It's okay sebab benda ni benda baru kan. So kita practice dulu. Lama-lama dengan banyak latihan tu dia akan dapat, insyaAllah. Okay, it takes time lah. So sama-sama istikharah, sama-sama. Terima kasih Azrul, terima kasih Nazri. So tolong Khairul Zaman, sama-sama. So tolong share, tolong sambil siapa-siapa yang tengok, masih tengah tengok ni, tolong klik share, tolong share. Tiga memang gantoi, tiga tu memang susah. Terima kasih Azrul, terima kasih Luqman Hakim. Siapa yang berminat nak belajar dengan saya one-on-one, boleh hantar saya, boleh PM saya. Kelas dengan saya one-on-one is RM350 sejam. So satu jam is RM350 one-on-one. Itu more kepada sesiapa yang nak saya fix your playing, like specifically lah. Like, saya boleh tengok your playing macam mana, and kita boleh work closely apa yang you nak belajar lah. So siapa yang, kalau sekali lagi tuan Faiz Saleh, tengok balik video ni, you boleh tengok balik daripada awal. Okay, video ni saya nak pergi makan ni punya. Okay, Luqman boleh PM saya untuk info kelas one-on-one. Kepada siapa yang baru mula main gitar, saya recommend dapatkan my course Langkah Gitar Girang 1 dan 2. Kepada siapa tadi cakap nak belajar hafal notes gitar, Teknik Hafal Notes Gitar is the course. And siapa yang nak, kalau dah main gitar lama tapi tak faham fretboard, dapatkan Rahsia Jadi Hero Major Steals. So insyaAllah nanti saya akan letak link tu dekat apa description. Atau you boleh message saya, just message saya, PM saya. Saya boleh bagi link beli melalui kad debit, kad kredit. Ataupun juga boleh buat Maybank Instant Transfer kalau yang berminat. Okay, so terima kasih. Make sure like dan follow page saya. Dan make sure subscribe YouTube saya, youtube.com/asamat. Dan follow saya dekat Instagram. Amir Rahimi, saya juga kidal, belajar kidal. Kau terbalik, mirror terbalik. Okay, Jack Chris and Amir Rahimi, boleh, korang boleh gang, you all boleh chit-chat pasal yang kidal, boleh tukar-tukar idea. Okay, sesiapa yang dekat sini kan, make sure you all berkenalan sesama sendiri. Mungkin ada yang sama dekat JB ke, sama dekat Puchong ke, sama dekat Kelantan ke, Sabah kan, boleh berkenalan. Okay, so saya harap dia lebih daripada awak chatting kat sini, boleh chat sesama sendiri dan berkenalan. Okay, so take care guys. Assalamualaikum, dan kita jumpa dalam video akan datang, insyaAllah. Macam mana Abang As, boleh ulang lagi tak? Saya kurang dengar. Saya tak bagi nombor phone saya. Hantar PM, hantar message dekat saya. Kalau saya bagi nombor phone dekat public, nanti ramai orang telefon saya, saya tak dapat buat kerja dah. Luqman, message saya. Kelas saya RM350 sejam. Kalau berminat nak belajar, just send me a message. Lepas tu kita boleh discuss melalui PM and then schedule melalui email. Okay? Just message saya. Okay. Itu sahaja hari ini. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa dalam video akan datang. InsyaAllah kalau ada rezeki, mungkin saya buat satu lagi broadcast pukul 3 nanti. Saya tak janji, tapi world out, saya akan cuba buat satu lagi pukul 3 latihan lain pula. Okay? Take care guys. Assalamualaikum. Bye-bye.